Thank you, Oyen handsome. Semua korang dengar kasi. Baiklah, Oyen. Ada nama duk dia. Pembuka CVTA boleh lagi saya bagi lupa lah. Sorry. Thank you. Esau WhatsApp lu semua, WhatsApp lu semua. Dekat-dekat duk. Boleh WhatsApp nanti. Dekat. Aku boleh dekat. Tak tahu. Dekat. Aku ni ada ni. Aduh. Ada. Not satu, let's go. Not dua, wey. Mana, go. Jaya. Mana tu? Oh, lupa muka je. Go. Not dua dah. Go, let's go. Go lagi. Wah ada belakang. Don't worry. No. Lagi. Go. Wah ada belakang. Oh, rata. Ada lagi belakang, wey. Wey, situ. Oh, lari ke aku, wey. Eh, dia pakai sebelah ke tolong aku, wey. Dia pakai GBA, wey. Tolong aku, wey. Tolak aku, wey. Ada orang depan aku. No. Bantai lagi duk. Baik, Boki Gaming. Alhamdulillah, Boki Gaming. Alhamdulillah, Boki Gaming. Thank you. Alhamdulillah. Semoga berkat rezeki. Boki Gaming. Boki Gaming. Thank you, boss. Ada lagi ya, doh? Tadi dah ke? Habis dah ke, doh? Baiklah! Boki Gaming! Alhamdulillah! Kotakannya. Belakang pun ada, doh. Sini pun ada, doh. Kejap. Leto. Utama kali, doh. No kiri. Kanan. Let's go. Kanan. Beka. Thank you, Zura. Amira Balkis, thank you. Wangi subscription. Semoga dimurahkan rezeki. Amira Balkis, thank you dari supporter. Jangan lupa masuk grup tele. Hantar gambar selfie. Thank you. Go. Nice. Baik. Wah, ada belakang. Habis dah ke? Let's go, Boki Gaming. Tekan button follow Boki Gaming. Alhamdulillah. Terima kasih. Thank you. Jangan risau pasal dipas. Ratakan dulu doh. Jap. Wah ada belakang lu. Go. Wah belakang lu. Dapat. Wah ada full boost. Let's go. Kanan. Aku semua.
Ya Allah, aku dah semut dah tu. Bantai doh, bantai doh dia. Bantai dia doh, dekat mana doh? Mana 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 dia doh? Mana dia? Mana dia? Mana dia? Mana dia? Mana dia doh? Wancanya begini. Ha tu, mana mana tu? Mana mana? Aduh, ye. Oi. Nah, terima kasih. Boki gaming. Alhamdulillah. Terima kasih. Thank you Pak Izzah Sam. 20 star. Terima kasih. Nah, Boki gaming. Thank you Nopatin. Alhamdulillah. Thank you. Semoga dimurahkan rezeki. Nice nice. Boleh settle. Santuy. Mana lagi tu? Ada lagi ke? Apa ada tu? Orang ke? Okey, bye. Dua knock. Tino. Wah, on the way. Dua orang. Go. Ada belakang tu. Santuy. Wah, ada belakang. Pergi je, wah, ada belakang. Santuy. Santuy. Ada lagi. Habis dah. Tak ada. Baik. Wah, ada belakang. Jangan risau. Wah, ada belakang. Watch out! Woi, cepat! Mana buruk tu? Nice cover. Nice cover. Waduh, tak ada pusik aku. Tinggal satu je. Aku lagi dulu jap. Tu aku dah ni pusik. Oh, okey nama. Okay, jom play. Play. Gelak lu. Assalamualaikum. Gelak lu. Ahoy. Naik. Ya Allah. Jalan aku silap. Aku tembak lagi. Go. Aduh dapat. Tolong, dua orang lagi. Kat atas bukit satu, dua atas bukit. Kat batu kot, kat pokok. Batu pokok. Go. Aku baru datang. Tak nampak pokok depan situ. Suang lagi jauh. Atas bukit jauh. Sini atas bukit ni. Suang lagi dia. Atas bukit ikut sana dia. Situ dia. Naik bukit ikut situ. Mana lagi duk? Lagi seorang duk? Cover me. Open ni duk. Member beri you nice. Haa, nak cubai kau buat step. Mampus kau. Tak lah, nak faham step ni bang. Nice. Reset balik. Apa yang kau ambil ni? Jom. U-turn. Yo, wow.
Langga. Tak nampak lagi, tak nampak lagi. Mana dia? Mampu je, tak nampak. Kanan, situ. Situ. Marked location. Ke sini dong. Ini. Let's go. Let's move, kanan situ. Low. Nice. Low. Nice. I cover you. Nah, ini. Batu ni. Jap. Sabar tu. Weh, Wan habiskan game ni tu. Boleh. Lagi seorang tu. Oh, lagi seorang kat batu ke? Weh! Penipu! Masuk room gila. Oh, tak dia lah. Penipu betul lah. Muhammad Soleh, thank you. 99 star. Semoga di Meraka. Hisham Jamaluddin, thank you.